Masyarakat diminta berwaspada taktik penipuan menggunakan penyebaran video dan imej palsu deepfake dihasilkan teknologi kecerdasan buatan AI. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil beri peringatan ada pihak yang menyalahgunakan teknologi berkenaan. Perlu kita waspada. Masuk dalam berita baru-baru ini, Datuk Sri Siti Nurhaliza mengadu bahawa terdapat satu WhatsApp video call yang telah menunjukkan bagaimana AI boleh disalahguna untuk buat deepfake AI. Seolah-olah dia yang sedang bercakap dengan penerima panggilan. Sehubungan itu, beliau meminta RTM dan Bernama mengeluarkan mengenai bahaya taktik penipuan menggunakan deepfake AI ketika ini.